Aman, awak ni bendahari kelas. Bapa awak pula pegawai bank. Awak sepatutnya tahu apa itu maksud amanah, kan? Ya, cikgu. Cikgu dapat tahu awak ambil duit rakan-rakan sekelas awak untuk tujuan peribadi. Betul? Jadi mana perginya duit tu sekarang? Aman, awak kena bagi tahu cikgu kenapa awak ambil duit tu. Kalau tak, cikgu akan laporkan perkara ni pada bapa awak. Ayah hantar Aman pergi sekolah untuk belajar. Bukan mencuri. Aman nak buat ayah malu ke? Aman nak ayah happy. Hah? Apa dia? Saya tak percaya, cikgu, macam mana boleh berlaku. Apa yang Aman nak semua saya dah bagi. Takkan tak cukup lagi? Kenapa dia perlu mencuri? Sabar, Encik. Senang. Apa, macam mana saya nak sabar, cikgu? Anak saya dituduh mencuri. Takkan saya nak biarkannya. Saya kena tahu sebab dia. Macamlah kau. Ni habis buah apa ni? Uloh. Kau seseorang saja. Ni, Din. Minta tolong sikit lah. Kau pergi kat PT Cash tu, ambil separuh bagi kat aku. Tak payahlah banyak cakap. Ambil je. Din. Kau dengar betul-betul aku cakap eh. Selama ni kita kerja kat sini, ada naik gaji? Tak ada kan? Kau kerja malam-malam ni, OT ada claim? Tak boleh claim kan? Apa susah, buat je lah. Hey, kalau kita ada duit lebih, kita seronok kan? Kau seronok, aku pun seronok. Barulah kita happy kerja kat sini. Tak banyak cakap lah. Jumpa kau besok. Bye. Aman? Pergi sekolah dah siap belum?